Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna alaina bil hurriyyati wal intisam. Asyhadu an la ilaha illallahul wahidul qahhar. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. An-nabiyul mustafa al-mukhtar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullah fa innallaha ma'al muttaqin. Ma'asyirin muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Saya berpesan kepada diri saya sendiri dan kepada sidang jemaah sekalian agar kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Sesungguhnya dengan takwa sahajalah kita akan memperoleh kejayaan di dunia dan keselamatan di hari akhirat. Sidang jemaah yang berbahagia, bersempena dengan hari kemerdekaan yang bakal tiba, Mimbar ingin memperingatkan bahawa tanggal 31 Ogos 2025 bukan sekedar tarikh dalam kalender, tetapi ia adalah detik yang seharusnya menyentuh jiwa kita semua. Malaysia telah melangkah ke usia 68 tahun sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat. Kemerdekaan yang sebenarnya merangkumi kebebasan menyeluruh daripada penjagaan fizikal, politik, ekonomi dan minda, serta kebebasan dalaman daripada hawa nafsu, bergantungan duniawi dan pengaruh jahat. Ia adalah keadaan yang di mana individu dan negara bebas beroperasi mengikut prinsip dan tanggungjawab, menjaga kedaulatan dan kemauan diri tanpa kehilangan nilai-nilai murni. Islam mengajarkan bahawa kemerdekaan yang hakiki terletak pada pembebasan diri dari segala bentuk penghambaan kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini melibatkan pembebasan dari penguasaan hawa nafsu, godaan syaitan dan kebergantungan duniawi yang sering kali mengaburkan tujuan hidup seorang muslim. Firman Allah Subhanahu wa taala menerusi surah An-Nisa Az-Zariyat ayat 40 sehingga 41. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Maksudnya, adapun orang yang takutkan kepada masa semasa ia berdiri di mahkamah Tuhannya untuk dihitung amalannya, serta ia menahan dirinya dari menurut hawa nafsu, maka sesungguhnya syurgalah tempat kediamannya. Sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kemerdekaan sejati adalah ketika seorang hamba mencapai tingkat kebebasan hakiki yang memungkinkan dirinya untuk sepenuhnya tunduk kepada kehendak Allah, menjalankan amanah dengan tanggungjawab dan memperjuangkan keadilan sosial. Dalam perspektif Islam, kemerdekaan bukanlah kebebasan tanpa batas, melainkan kebebasan yang disertai dengan ketundukan mutlak kepada Sang Pencipta yang membawa manusia menuju puncak ketegangan jiwa dan kebahagiaan abadi. Melalui pemahaman yang mendalam tentang konsep ini, seorang Muslim dapat menemukan jalan menuju kemerdekaan yang benar-benar kemerdekaan, serta membebaskan jiwa dari segala belenggu duniawi dan menuju puncak pengabdian kepada Ilahi. Namun, persoalannya, apakah kita benar-benar merdeka atau hanya sekadar merdeka secara lahiriah, namun masih terikat dengan bentuk penjajahan baharu yang lebih licik, seperti serangan pemikiran dan budaya
kegilaan teknologi serta kejahilan dalam penggunaan media sosial. Merdekakah kita jika budaya kesantunan saling menghormati sama manusia semakin terhakis? Merdekakah kita bila mana budaya bully di sekolah semakin berluasa dan mengotori akhlak para pelajar kita? Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, sejarah membuktikan bahawa penjajah datang ke tanah air kita bukan sahaja untuk merampas hasil bumi, tetapi juga untuk menguasai pemikiran dan budaya bangsa. Mereka tahu bahawa jika pemikiran kita dikuasai, jiwa kita akan lemah dan akhirnya umat Islam akan mudah dipengaruhi. Hari ini bentuk penjajahan itu masih wujud, hanya wajahnya sahaja yang berubah. Kalau dahulu kita dijajah dengan senjata dan kuasa tentera, kini kita dijajah melalui ekonomi, hiburan, teknologi, media sosial dan gaya hidup. Lihat saja bagaimana anak muda kita pada hari ini, sehingga mengutamakan gaya hidup hedonisme berbanding dengan mengamalkan gaya hidup secara Islami. Rasulullah SAW telah memberi peringatan dalam hadis sahih riwayat Muslim. La nattabi'unna sanada alladhina min qablikum shibran bi shibrin dira'an bi dira'in hatta law dakhalu fi hujr dabbin lattaba'tumuhum. Qulna ya Rasulullah al-Yahud wal-Nasara, qala faman. Maksudnya, sesungguhnya kalian akan mengikuti jalan orang-orang sebelum kalian menjengkas. Sesungguhnya kalian akan mengikuti jalan orang-orang sebelum kalian, sejengkal demi sejengkal dan hasta demi hasta, sampai jika orang-orang yang kalian ikut itu masuk ke lubang bak, yakni lubang pewak, pasti sekalian pun akan mengikutnya. Kami para sahabat berkata, wahai Rasulullah, apakah yang diikuti itu adalah Yahudi dan Nasrani? Beliau menjawab, lantas siapa lagi? Hadis diriwayatkan oleh Muslim. Umat Islam hari ini terlalu banyak meniru budaya asing dalam berpakaian, berlibur, berpolitik, bahkan dalam cara hidup seharian. Kita menganggap ia tidak akan kemajuan, padahal ia adalah bentuk penjajahan yang diserap halus dalam kehidupan. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, kemerdekaan yang sebenar ialah apabila kita membebaskan diri daripada belenggu hawa nafsu, syaitan serta pengaruh budaya songsan. Rasulullah SAW pernah bersabda dalam hadis riwayat Ahmad, al-mujahidu man jahada nafsahu billah. Maksudnya, pejuang sebenarnya ialah orang yang berjihad melawan dirinya kerana Allah. Justru jihad terbesar sebab kita mengecap nikmat kerana adalah jihad memerdekakan minda dan jiwa. Kita mesti kembali kepada Al-Quran dan Sunnah sebagai panduan. Kita mesti mendidik generasi muda supaya bangga dengan agama, bangga dengan negara kita. Kita mesti memastikan kemerdekaan ini terisi dengan pembangunan rohani selain pembangunan fizikal. Serahkan jiwa anak dengan jati diri yang merdeka. Perlunya anak muda memahami erti jati diri bangsa Melayu yang penuh hikmah dan kepelbagaian warna budaya yang memberi keharmonian dalam masyarakat kita. Sidang jemaah sekalian, hari ini kita berdepan dengan penjajahan teknologi. Media sosial telah menjadi senjata paling halus yang mampu merosakkan akidah dan akhlak jika kita tidak dikawal. Anak-anak kita terdedah dengan budaya luar yang tidak sesuai dengan nilai Islam. Inilah cabaran besar bagi sebuah negara merdeka. Selain penjajahan budaya,
Dan minda kita juga berdepan dengan penjagaan ekonomi. Umat Islam sering menjadi pengguna bukan pengeluar. Kita beruntung pada kuasa besar, kita bergantung pada kuasa besar dalam banyak aspek, dari makanan, teknologi sehingga kepada keuangan. Kebergantungan ini melemahkan kita sebagai bangsa merdeka. Muslim sedang yang dirahmati Allah sekalian. Sesungguhnya kemerdekaan itu adalah amanah. Jika kita gagal mengisi kemerdekaan dengan nilai iman, maka kita hanya merdeka pada nama, tetapi hakikatnya masih dijaga. Oleh itu, marilah kita sama-sama memerdekakan jiwa dengan iman, akal dengan ilmu, dan masyarakat dengan akhlak Islamiah. Hanya dengan itu barulah kemerdekaan yang kita kecapi selama 60 tahun ini benar-benar bermakna. Marilah kita tanamkan dalam hati bahawa kemerdekaan bukan hanya sekadar sambutan perayaan dengan bunga api dan laungan merdeka, tetapi ia adalah tanggungjawab besar untuk mempertahankan agama, bangsa dan negara. Saudaraku, sidang jemaat sekalian, tanamkanlah rasa syukur kepada Allah atas nikmat kemerdekaan ini. Gunakanlah ia untuk memerdekakan diri kepada Allah, menegakkan agama serta membina bangsa yang beriman dan bertakwa. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, inilah kemerdekaan sebenarnya, kehidupan yang baik di bawah naungan iman dan Islam. Mari kita memerdekakan jiwa, memerdekakan akal dan memerdekakan budaya kita daripada belenggu asing. Tanamkan dalam hati anak-anak kita nilai agama, cintakan bangsa dan tanah air serta istiqamah dengan Islam. Kemerdekaan adalah amanah Allah. Ia bukan sekadar bebas daripada penjajahan, tetapi tanggungjawab untuk mengisi kebebasan itu dengan iman, akhlak dan takwaan. Jika tidak, kita akan kembali dijajah dalam bentuk yang lebih dahsyat. Mengakhiri khutbah hari ini, marilah kita menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Nahl ayat 97. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min wa nuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Maksudnya, sesiapa yang beramal soleh dari lelaki atau perempuan sedang ia beriman, maka sesungguhnya kami akan menghidupkan dia dengan kehidupan yang baik, dan sesungguhnya kami akan membalas mereka dengan memberikan pahala yang lebih dari apa yang mereka telah kerjakan. Rurungnya kata-kata almarhum Tuku Abdul Rahman Putra Al-Haj, bapa kemerdekaan Malaysia. Kemerdekaan itu ibarat obor yang menyala. Marilah kita dulang obor ini setinggi-tingginya dengan penuh bangga supaya cahayanya dapat menerangi sekitar alam. Anak nelayan menjala ikan di tepi pantai ombak berdebur. Mereka sebenar lahir beridi iman. Mereka sebenar lahir di iman. Bangsa sejahtera akan teratur. Sinar matahari membawa harapan, cahaya bagi menyinari dunia. Bersatu hati seluruh insan menjaga merdeka warisan kita. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'ibin. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين.
الحمد لله الذي جعل حبه أشرف المكاسب وأعظم مواهب وأحمده سبحانه وأشكره على نعمة المطاعم والمشارب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له منزه عن النقائص والمعايب أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأوصيكم ونفسي بتقوى الله فهي سبيل النجاة والفلاح قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرآن والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين اللهم اجعل هذا البلاء آمنا مطمئنا اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا واشمل الله بعنايتك وتوفيق جلال الملك مولانا الأمير الكريم السلطان صلاح الدين ابن الإمام سلطان بدر الشاه ولعهده yang teramat mulia Tengku Syarafuddin Badri Syah ibni Sultan Salahuddin وجميع الأسرة المالكية اللهم وفقهم للسداد وأصلح بهم العباد والبلاد واجعل التقوى له خير الزاد إنك رؤوف رحيم جواد يا لطيفا بالعباد يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة